Betuang punya penyakit. Buat apa tu? Aku. Sampah pun nak main ke? Dah, mari ikut akak. Dah, mari ikut akak. Banyaknya sampah. Akak simpan. Bukan simpan lah. Kita semula. Kau tahu? Tahu macam mangkel abang beli tu? Gabar lama, bateri lama, botol lama. Semua lama, barang lama tukar baru. Tahu pun. Nah, pilih yang mana nak bawa.